This is hard to see. What a love. Sayang sa kuwani hari di. Alah kata alah kata ma. Bujuhan aka. Bujuhan belum. Botai lah kau. Nak tu link dengan apa tempat apa tak? Oh siapa? Open eh. Mana nak mau nak? Mana ni? Apa tak boleh. Kada sia taga kuwani sia. Taga Baghdad. Bukan bukan tan. Di mana aku? Ai di nak aku hari ni. Ai sono deka. Ai op sana. Ayo na yup we go. Gak degan anak. Ayo kau. Mematai taro. Ah, mulikai mesekai. Sudah deh ya no. Ah, balik kai. Segina. Kaya kecil kai. Semua. Ilakin kau gak tuh yuk. Hah? Ilakin. Ah, intes kah? Inabai mi atau? Lah, rabit warna weh. Pak meni pina pegau man. Eh, respirado tu. Kisah meni ihair tu, kawan. Respirado. Ha? Respirado. Oh.
Oh. Kami tak boleh lama.